Wah, cantiknya lampu tidur ni. Nampak gaya macam dari bahan terpakai. Ni mesti satu lagi hasil kerja Cikgu Nizam. Tapi rasa macam nak buat lagi satu ni. Hai semua, assalamualaikum. Anda sedang menonton Club Craft Didik KKD bersama saya Nisa K. Sebuah program kokurikulum di mana kita suka nak fokus kepada aktiviti craft dan seni. Apa agaknya aktiviti kita pada hari ini adik-adik? Diharapkan yang di rumah semua sihat dan bersemangat untuk episod kita hari ini, dan jangan lupa jaga SOP di mana sahaja kita berada. Sekiranya perlu keluar rumah, pelitup muka jangan dilupa. Penjarakan fizikal 1 meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan adik-adik. Baiklah, sebelum kita pergi kepada tema episod kita kali ini, kita tonton profil guru. Assalamualaikum Nisa. Waalaikumsalam Cikgu Ketua Ahmad Liza. Saya tengah ni cuba periksa Cikgu struktur kita ni kukuh ke tidak. Untuk aktiviti kita ni Cikgu kan? Ya betul. Ini Cikgu rasa kukuh ni Nisa. Ya. Jangan risau. Baiklah kawan-kawan, ini dia Cikgu Ahmad Nizam. Hai semua. Cikgu. Alhamdulillah Nisa. Nisa sihat? Alhamdulillah saya sihat dan bersemangat, dan saya tak sabar untuk satu lagi episod Club Craft Didik dengan Cikgu Nizam. Kerana macam biasalah Cikgu Nizam suka nak bawa kita bahan-bahan ataupun aktiviti-aktiviti yang menarik. Mungkin Cikgu Nizam boleh kongsikan dengan semua yang menonton KKD apa pula aktiviti kita hari ini, Cikgu. Okey, Nisa. Pada hari ini, kita masih lagi akan menghasilkan satu karya lentera. Ya. Di mana karya lentera ini, kalau kita tengok pada zaman dahulu, merujuk kepada pelita. Di mana pelita selalunya kita akan instead of kita ada satu struktur sebegini. Ya. Okay, di dalamnya kita letakkan dengan pelita. Dan kita nak gunakan pelita pada hari ini untuk kegunaan di kamar beradu ataupun kamar tidur kita. Ya, nampak macam lampu tidurlah, macam yang Nisa dah belik-belik tadi kan. Okey, baiklah. Kita akan teruskan dengan bahan-bahan ataupun peralatan yang diperlukan. Apa dia, Cikgu? Silakan. Okey, kalau kita dapat lihat kat sini, pertama sekali apa yang kita perlukan adalah struktur. Satu struktur yang cikgu hasilkan daripada kayu. Baik. Memandangkan cikgu juga mengajar subjek reka bentuk dan teknologi ni. Wah, jadi, RBT cikgu ya? Ya, cikgu ajar RBT. Jadi cikgu hasilkan satu struktur daripada kayu. Okey. Kita perlu paku sikitlah. Okey, pastikan struktur yang kita hasilkan ini kukuh. Kukuh dan dia tidak bergerak-gerak. Dia rata macam ni ya. Adik-adik, dia rata. Okey. Baiklah. Kemudian antara bahan lain yang kita perlukan, Nisa. Cuba angkat sikit tu, Nisa. Di hadapan saya ada adalah mounting board. Mounting board. Okey. Okay, mounting board ini satu board yang keras. Baik. Dan nanti kita akan melukis atas mounting board ini. Ya. Dan kita akan hasilkan stensil. Stensil, baiklah. Stensil saya tahu, Cikgu. Saya dah belajar dengan Cikgu Teh Nadira. Stensil. Oh, iya ke? Cikgu pernah belajar Cikgu Teh Nadira. Kita salam kepada dia. Baik, baik. Okey, okay, kita Nisa, ada. Itu adalah bahan yang kedua. Kedua, kemudian. Kita juga perlu menggunakan bahan-bahan lain seperti kita ada perekat. Perekat, gam. Okay. Perekat, kita gunakan perekat jenis kuat inilah. Baiklah. Okey. Okay. Kemudian kita juga perlukan kita panggil binding tape. Okay. Kita binding pelekat, tape berwarna hitam. Memandangkan struktur kita ni berwarna hitam, jadi kita cuba dapatkan yang warna hitam. Baik. Okey, kemudian alat-alat yang kita perlukan, kita perlu juga menggunakan kertas tekap ataupun kertas surih. Nanti kita nak dapatkan background ataupun latar yang lebih cerah. Baik. Okay, berkontra dengan latar yang gelap itu. Yang mana kita akan nampak lihat biasan cahaya dari dalam, betul cahaya. Cikgu? Ya. Jangan guna kertas A4 biasa adik-adik, itu legap. Lebih legap. Cahaya tidak menembusi. Okay, kemudian kita ada di sini, saya lihat cikgu kita ada pensel. Kita ada pensel untuk, kita melakar. Melakar nanti sedikit dan lakar yang kita akan hasilkan. Pisau. Kita ada pisau. Dan mungkin juga kita perlu gunakan gunting. Gunting. Ya? Baiklah, adik-adik di rumah, sekiranya anda ingin menggunakan gunting dan pisau, berhati-hati adik-adik, minta bantuan daripada ibu bapa ataupun abang dan kakak supaya tidak berlaku perkara yang tidak diingini. Ya betul, itu adalah salah satu daripada langkah keselamatan semasa mengendalikan peralatan yang berbahaya. Betul tu. Sebelum kita pergi kepada langkah pertama nak menghasilkan lentera citra kita ni, mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit secara ringkasnya bagaimana
mana cikgu membina struktur ini? Silakan cikgu. Okey, pertama sekali kita dapatkan kayu dengan ukuran yang kita mahukanlah. Mm-hmm. Okey, macam ni tidak terlalu besar lebarnya. Yeah. Okey, ataupun ketebalannya juga tidak terlalu tebal. Mm-hmm. Okay, mudah untuk kita kendalikan. Okey. Kemudian kita juga perlukan paku. Okey. Struktur ini disambungkan selalunya empat kaki yang pertama ini panjangnya adalah sama size lah. Okey, antara satu sama lain. Kemudian bahagian atas ini kita perlukan empat, satu, dua, tiga, empat dan bahagian yang melintang juga empat, satu, dua, tiga, empat, tiga dan empat. Okey, kemudian untuk tapak cikgu tapak hanya melekatkan ataupun merangkaikan mounting board. Mengikut saiznya. Mengikut saiz yang kita ukurlah sedikit. Okey, okay. Baiklah. Kita dah dan ada struktur. Jangan lupa Nisa, mana kita nak hasilkan lentera, kita perlu apa Nisa? Kita perlukan lampu. Lampu. Nanti tak jadi lampu kita tidur. Kita ada lampu kat sini. Okey, lampu ni sebenarnya cikgu dapat percuma, tapi sebenarnya kamu boleh dapatkan lampu pelbagai jenis lampu. Okey. Di kedai harga berpatutan seperti kedai RM2. Betul. Baiklah, sebelum kita pergi kepada langkah-langkah nak menghasilkan lentera citra kita pada hari ini, kita berhenti rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana, kembali menonton Kelab Kram Didik KKD. Kembali menonton Kelab Kram Didik KKD bersama saya Nisa K dan Cikgu Ahmad Nizam, di mana kita akan hasilkan lentera citra, lampu yang kita boleh gunakan di dalam bilik tidur kita, di tepi katil. Oh, bestnya tak sabar saya nak mulakan. Tapi saya tahu tak apa maksud citra? Saya citra. Alamak, tiba-tiba kamus otak saya dia jam sikit pagi ni, mungkin sebab belum sarapan ataupun belum minum petang. Jadi mungkin cikgu boleh kongsikan. Saja je nak minta cikgu jelaskan. Mungkin sedikit familiar tetapi jarang kita tahu maksudnya. Yeah. Okey, maksud perkataan ini citra bermaksud image. Image. Seperti lukisan, gambar atau mungkin juga arca dan sebagainya. Yeah. Okey, so baiklah. Image yang kita nak buat nanti adalah image yang berkonsepkan siluet. Okey. Dan kita aplikasi tema suasana perkampungan. Ya, baiklah. Saya rasa saya perlu mendapatkan sedikit idea dan kita akan mulakan dengan langkah yang pertama. Tetapi sebelum tu adik-adik, seperti biasa SOP perlu dipatuhi. Saya nak minta Cikgu Ahmad Nizam untuk sanitasi dahulu tangan. Ya, betul Nisa. Okey, SOP perlu dijaga sentiasa. Kemudian saya pula, saya bawalah ke sini. Supaya senang kita nak tunjukkan kepada adik-adik bagaimana kita nak lakukan lentera citra kita. Baiklah. Saya dah bersedia. Kita akan mulakan dengan yang mana dulu cikgu? Nampak macam mounting board. Okey, mounting board ni nanti kita akan lakar pada permukaan yang berwarna putih. Sebab dia lebih mudah untuk kita lakarlah. Kalau gelap ni kadang-kadang nanti tak nampak pula garisannya. Kesannya kita lorekkan tadi. Okey, so apa yang cikgu nak buat nanti? Cikgu akan melakar gambar pemandangan sebuah rumah kampung dan mungkin sepohon pokok kelapa, pokok dan sebagainya lah. Kita tengok apa yang kita boleh buat. Okey. Jom kita lakar sedikit. Baiklah, kita akan mulakan cikgu, silakan. Okey, sedikit lakaran yang kita boleh buat. Okey, sebenarnya cikgu dah hasilkan satu lakaran pada mounting board yang pertama. Baik. Okey, kemudian cikgu dah potong bahagian yang kita nak keluarkan. Okey. Dan kita boleh surihkan atau kita boleh tekapkan atas permukaan mounting board ni terus. Jadikan dia seperti stensil, cikgu? Ya, dia akan jadi seperti stensil. Betul Nisa, Okay. Baiklah. Seperti yang kita dapat lihat pada contoh yang telah siap, salah satu stensil ataupun mounting board kita tu dia sedikit tinggi daripada lampu tu, cikgu. Ya, kita nak nampak kesan yang maksudnya kita tidak terlalu terikat. Maksudnya bila sesuatu itu image itu kita lebihkan, wujud kesan estetik kat situ. Baiklah, kemudian hati-hati dengan mata pisau adik-adik bila dah ada lakaran tu, boleh potong mengikut bentuk, mengikut apa yang adik-adik dah lukiskan tadi. Cikgu saja memilih image-image seperti ataupun citra seperti kawasan perkampungan. Kerana dah lama kita tak balik kampung, betul? Betul. Madang kita berada dalam suasana PKP yang menyarankan kita untuk berada di rumah. Baiklah. Okay. Jadi cikgu nak mendedikasikan pemandangan suasana kampung.
Baiklah cikgu, setelah dipotong kita akan ada satu imej yang macam ni. Wow, cantik ni sah. Ini adalah lampu pelita saya, baru ada satu. Okay. Kita dah potongkan dan saya akan gunakan motif yang sama ini untuk dijadikan stensil kepada mounting board yang satu lagi supaya saya dapat imej yang sama. Untuk kedua-dua bahagian. Betul cikgu macam ni? Maksudnya bahagian yang lebih lebar ini akan mempunyai dua imej yang sama ya. Pelita. Okey, saya akan. Kemudian saya akan lakarkan ikut saja ya. Nah, ikut saja Lisa sebab dia dah wujud sebagai stensil. Baiklah, saya akan lakarkan. Adik-adik boleh lihat di sini. Okey, saya akan ikut sahaja. Ikut sahaja stensil ataupun motif yang telah kita lukiskan. Saya akan ikut saja lakaran yang pertama yang saya telah jadikan stensil. Setelah saya potong, okey, lebih mudah. Okey. Ya, okey, saya dah dapat dah lakaran pelita saya yang kedua. Adik-adik nampak tak? Sebab ada warna putih kan? Takut tak jelas pula. Tapi lakaran ni sedikit, orang kata apa? Sedikit pudar ya. Boleh juga kalau nak lukiskan, mungkin saya boleh lukiskan sedikit. Guna apa pen yang lebih pekat untuk tontonan adik-adik kita. Okey. Pelbagai lagilah adik-adik ya. Okey. Okey, ini adalah stensil tekapan daripada stensil yang pertama. Okey. Kemudian cikgu akan potong nanti ya. Kita akan potong menggunakan pisau jenis anti cutter. Baik. Okey. Okay. Okay, saya sengaja gunakan pen supaya lebih jelas untuk kita kongsikan dengan adik-adik di rumah. Ha, macam mana? Nampak tak? Ini adalah lakaran ataupun daripada stensil lampu pelita Nisa tadi. Okey, nanti apa kita akan buat dengan stensil Nisa? Agak-agak Nisa boleh teka. Stensil ni kalau yang dah siap macam ni kan adik-adik. Kalau saya nak terus letak macam tak berapa menarik nampak, betul. Nanti nampak kat dalam cikgu saya nak lampu saya tu nanti dia macam malap-malap sesuai dengan suasana bilik kita dah nak tidur kan. Tidak mengganggu tidur kita. Ya, betul. So macam mana kita boleh buat Nisa? Saya tahu cikgu, kertas surih. Ya, betul. Tadi kita dah mention berkenaan dengan kertas surih. Kertas surih akan digunakan untuk sebagai alas dia. Alas. Ataupun belakang dia sebagai latar belakang dia macam ni ya cikgu? Ya, betul Nisa. Kita dah dapat sedikit gambaran. Ya. Okay. Jadi adik-adik kertas surih ni kadar penembusan cahaya dia tidak begitu tinggi. Jadi sesuailah kita nak dia malap-malap kan. Baiklah macam ni cikgu ya. Okey. Okey, sekarang cikgu nak potong stensil kita. Baik. Nisa mungkin boleh bantu cikgu untuk tampal stensil, boleh? Dua stensil yang ada. Kemudian Nisa kerat bahagian yang berlebihan. Okey, okay, boleh. Cikgu, cikgu tolong saya potongkan stensil boleh yang Nisa saya. Boleh Nisa tolong pas cikgu pisau? Okey, baiklah. Hati-hati cikgu ya. Okey, saya akan lekatkan stensil saya ini di belakang. Belakang cikgu ya? Ya. Dekat bahagian putih macam ni dan potong. Sebab kita perlukan yang permukaan yang berwarna gelap itu. Baiklah. Okey. Kita akan tampakkan menggunakan gam. Saya ada di sini. Okey, kalau adik-adik perhatikan ataupun murid-murid perhatikan, cikgu tidak menggunakan pembaris. Okay, tapi kalau nak guna pembaris tidak ada masalah. Okey. Kita perlukan tekanan yang kuat. Okey, supaya mounting board itu boleh dipotong dengan lebih kemas. Ya, jadi sebab itulah perlu bantuan daripada mereka yang lebih tua ataupun yang lebih mahir menggunakan peralatan tajam. Kita pun tak nak ada apa-apa yang tak diingini berlaku pada adik-adik. Okey, saya akan tampakkan di bahagian-bahagian yang penting lah ya. Yang ada permukaan. Okey. Baiklah, okay, saya dah letakkan gam. Jadi saya akan lekatkan kertas surih ini mengikut saiz. Warnakan kita letak saja, saya mulakan dari okey, tahap kesukaran memotong itu bergantung kepada imej kita Nisa. Kalau imej kita itu banyak kawasan-kawasan yang berbucu. Baik. Contoh macam kita punya atap ni banyak bucu So agak sukar untuk memotong bahagian ini. Jadi mungkin bantuan daripada kedua ibu bapa kita perlukan. Baiklah. Okey. Pastikan apabila adik-adik ingin memotong menggunakan pisau, adik-adik ada alas yang baik. Macam di sini Nisa dah alaskan kalau tak ada kepingan kaca macam Cikgu Nizam, Nisa ada beberapa keping kertas yang Nisa letakkan bersama supaya boleh menjadi alas apabila kita potong tidak merosakkan permukaan meja. Ya. Okey, saya cuba cek dia supaya
pisau ini betul-betul memotong kertas suri. Cikgu, kalau kita tak guna mounting board, kita boleh guna kertas lain tak? Ya, boleh. Contoh kita boleh kena yang lebih nipis mungkin. Okay, tapi memandangkan kita berada dalam suasana PKP, jadi cikgu hanya menggunakan apa yang terdapat di rumah cikgu. Apa, kita ada ini. Kita boleh memilih jenis board yang lebih nipis mungkin. Ya. Okay. Mungkin boleh gunakan kad Manila untuk adik-adik kita betul, lebih mudah uruskan ataupun lakukan aktiviti. Okey, cikgu, saya dah potong. Saya dah lekatkan kertas suri saya pada saya punya stensil ataupun ukiran ataupun kad lampu pelita saya. Jadi kita akan letakkan begini. Okey, nampak tak? Okey, saya tak sabar-sabar. Kemudian saya akan tolong cikgu untuk potong. Untuk yang bahagian lebih tinggi, kita perlukan kertas yang baru. Okey, macam biasa letakkan di bahagian atas. Sementara ni saya nak menampal kertas surih dan potong kertas surih pada kita punya mounting board yang telah dipotong, dan sementara Cikgu Nizam pun nak siapkan kertas mounting board, kad mounting board yang satu lagi. Kita akan berhenti seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan sama-sama siapkan lampu lentera citra kita selepas ini di Club Craft Didik. Club Craft Didik KKD. Maklumlah, tersedak pula saya, tak sabar-sabar nak siapkan. Kita jumpa selepas ini. Balik kampung, oh balik kampung, oh balik kampung. Cikgu Ahmad Nizam. Nisa. Sorry Nisa, cikgu. Leka betul, cikgu. Asyik menghasilkan potongan-potongan ni. Betul tu. Sebenarnya kita dah kembali ke Club Craft Didik KKD di saluran Didik TV KPM bersama saya Nisa Kia dan Cikgu Ahmad Nizam. Yang sungguh asyik nyanyi lagu Balik Kampung. Memandangkan imej kita, citra kita ni, Nisa, adalah suasana kampung. Jadi cikgu pun ambil kesempatan untuk menyanyikan lagu Balik Kampung. Baiklah, saya dah nak habiskan potongan kertas suri saya. Cikgu pun nak menanggalkan stensil yang terakhir. Alhamdulillah, kita dah telah pun dapat menghasilkan stensil untuk bahagian yang terakhir. Suasana ataupun citra perkampungan kita. Yang ditampal kertas surih yang macam ini. Itu yang Nisa telah tampalkan dengan kertas surih. Kita dah siapkan beberapa bahagian yang lain seperti pelita ini dan pokok kelapa serta rumah kayu ini. Mungkin cikgu boleh tunjukkan kepada rakan-rakan kita apa yang kita boleh lakukan. Sementara itu saya minta tampalkanlah. Saya akan tampalkan. Sekarang kita ada empat permukaan. Baik. Permukaan yang agak lebar ini, kita akan tampalkan dengan imej pelita yang sesuai dengan tema lentera kita. Baik. Siluet daripada imej pelita ini akan memberi perlambangan kepada lentera citra yang akan kita hasilkan. Ini adalah bahagian yang sedikit lebar. Sikit baik, saiz dia sama, cikgu. Nanti kita akan gelukan sikit, Nisa. Menggunakan perekat, keras. Okey, bahagian yang lebarnya lebih kecil ini, kita akan letakkan dengan ataupun lekatkan dengan... Jatuh. Tak apa, saya tolong. Kita akan lekatkan dengan imej yang lebih vertikal ini. Sengaja cikgu biarkan pohon kelapa ini terkeluar daripada struktur untuk memberikan kesan estetik kepada karya lentera citra kita. Baiklah, di sini kawan-kawan dapat lihat Nisa meletakkan gam di bahagian-bahagian yang kita nak lekatkan kertas surih itu tadi, sikit-sikit. Jangan terlalu banyak, nanti lambat pula dia nak kering. Kemudian kertas surih yang saya dah tekap tadi, saya akan tampalkan mengikut bentuk. Saya kita gunakan glue jenis PVA saja. Yang ini. Saya dah tampakkan. Dia dapatnya begini, cikgu. Kemudian cikgu boleh teruskan macam mana kita nak tampal lagi. Kita akan glue kan. Kita menggunakan perekat keras. Baik.
Adik-adik di rumah perekat keras ni pun perlu digunakan secara berhati-hati. Okay. Kalau dapat pakai mask masa menggunakan perekat keras ini pun lebih baik sebab baunya yang kadang-kadang agak menusuk. Betul. Dia macam ada bahan kimia. Ya, betul Nisa. Saya gunakan kepingan mounting board kad kita tadi tu untuk saya ratakan kertas sulis di bahagian belakang supaya ianya cantik dan rata. Okey, sekarang cikgu nak lekatkan permukaan pertama kita. Okey. Yang telah kita sapukan dengan glue tadi. Okey, mungkin agak ni Okey, dah nampak dah. Ini adalah hasil selepas kita melakukan proses gam tadi. Maknanya jika pokok kelapa image atau citra kita di bahagian hadapan ini pokok kelapa, yang bahagian bertentangan itu pun pokok kelapa. Kita dapat lihat satu pokok kelapa memandang ke kanan, satu pokok kelapa lagi memandang ke kiri. Image siluet yang kita pilih ataupun citra siluet yang kita pilih adalah suasana perkampungan. Perkampungan. Okey, kita teruskan dengan bahagian seterusnya di mana pelita saya ni cikgu. Okey. Sama juga kita akan sapukan dengan perekat pada bahagian sisinya sahaja. Baik. Okey, bahagian atas. Sedikit lagi di bahagian sisi kad sahaja. Yang tepi-tepi ni adik-adik. Seperti yang Cikgu Ahmad Nizam tunjukkan pada kita. Okey, kemudian kita akan masukkan pada bahagian yang satu lagi. Ya. Lebih mudah. Membaringkan struktur kita ni. Baik-baik cikgu. Cuba Nisa untuk melekatkan. Sebab selalunya orang perempuan ni kerja dia lebih teliti. Tak ada masalah cikgu. Saya boleh. Okey, yang ini saya rasa dah cukup kemas. Okey, biarkan dia kering. Okey, tak apa, nanti kita adjust bila dia dah sedikit kering, nanti kita boleh adjust dia lebih kemot ni Kita akan pergi ke bahagian satu lagi. Okey, yang ini yang pokok kelapa tadi begini cikgu Saya akan masukkan Nisa. Saya dah agak-agak di sini. Okey. Saya keluarkan. Dan sikit saja perkat sebenarnya sebab dia dah saiznya dah tepat dengan shape pada struktur Saya tak akan letak perkat sampai atas sebab kita punya kita ada bahagian yang terkeluar daripada struktur. Dan struktur kita pun saya akan letakkan sikit saja, sikit-sikit. Sikit di bahagian bawah. Cuba cikgu Okey. Berdebar pula saya nak masukkan. Tak apa Nisa. Dah masukkan yang kedua. Macam ini. Okey, dan kita nak masukkan pelita. Satu lagi pelita kita yang terakhir untuk yang sisi lakukan yang terakhir. Tadi. Dan ini adalah bahagian yang kita nak masukkan. Tengok dulu. Size dia bagaimana. Okey ni. Okey, dan nak lebih mudah. Baringkan struktur kita. Saya tengok yang ini pun potongan sangat. Mungkin kalau kita terus lekat gam dekat bahagian kayu boleh ke cikgu? Boleh juga, tak ada masalah. Cuma cikgu tidak melekatkan direct kepada kayu kerana reaction ataupun reaksi antara perekat dan juga spray pada permukaan struktur kayu ini akan menanggalkan spray tadi. Baik. Okey, saya akan letakkan di bahagian tepi. Dan sikit lagi di bahagian tepi sini. Okey. Saya akan masukkan daripada bawah dahulu. Dan atas. Okey. Mungkin kita akan kemaskan. Kita tak perlu gunakan pita perekat yang terlalu lebar supaya dia tidak nampak pada permukaan kertas suri ini. Jadi ini kita tunjukkan kepada adik-adik sekiranya adik-adik nampak. Ini bahagian macam ini adalah bagaimana kita mengemaskan di bahagian sisi ataupun bahagian yang ada rongga tadi supaya cahaya tidak terkeluar. Nampak dia di dalam. Ya, begini. Kemas sikit supaya kita punya lantera ni ataupun ukiran kita ni cikgu tak bergerak-gerak. Baiklah. Betul, Okey, saya rasa kita dah kemaskan. Ha. Cantik
cantik agak-agak. Kita tengok apa bahagian-bahagian lain bagaimana. Okey, macam mana cikgu? Ha. Maka dah ini siap belum? Ini adalah hasil Lentera Citra kita. Ya. Dengan siluet image perkampungan. Perkampungan. Ha. Jadi kita dah boleh masukkan kembali. Okey. Lampu kita. Sekarang kita nak masukkan lampu kita untuk memberi kesan malap kepada lampu tidur. Ya. Yang akan kita gunakan untuk beradu di kamar nanti. Baiklah, kita tak perlu gunakan lampu yang begitu terang kerana ianya berfungsi sebagai perhiasan ataupun lampu tidur kita. Jadi tak perlu terang-terang. Biar ada malap-malap bagi suasana-suasana yang orang akan kata apa, cikgu syahdu. Jadi kawan-kawan untuk melelapkan mata. Ya, betul. Inilah dia Lentera Citra kita pada hari ini. Dah pun siap. Terima kasih banyak-banyak cikgu Ahmad Nizam. Terima kasih juga kerana menjemput cikgu. Ya, satu lagi. Nanti cikgu saya akan jemput cikgu lagi. Ya, betul. Ha, ada lagi. Okay. Saya nak ajak cikgu buat macam-macam aktiviti. Okey, baiklah. Kita akan jumpa lagi di episod akan datang di Club Craft Didik KKD. Jangan lupa untuk menonton kami setiap Sabtu dan Ahad jam 6 hingga 6.30 petang. Saya Lisa K. Dan saya Cikgu Ahmad Nizam bin Daud. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye. Bye. Didik TV KPM.